Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, salam Malaysia Madani. Saya Muhammad Amir Rahman bin Muhammad Yunus daripada SMK Agama Badan Penawar Kota Tinggi Johor dan kita telah mengajar di negeri Johor selama menghampiri 8 tahun dalam mata pelajaran sains di peringkat menengah rendah dan fizik di peringkat SPM. Saya juga merupakan guru cemerlang sains DG44. Saya merupakan graduan daripada Universiti Teknologi Malaysia, Kampus Johor Bahru bermula pada tahun 2009 sehingga tahun 2012 dalam bidang ijazah sarjana muda, sains dan komputer serta pendidikan fizik. Dan seterusnya, saya menyambung pengajian dalam bidang sarjana pendidikan, teknologi pendidikan juga daripada universiti yang sama, Universiti Teknologi Malaysia pada tahun 2013 sehingga 2015. Bercerita tentang pengalaman mengajar, banyak yang telah saya kecapi dan saya lalui dalam bidang pendidikan ini. Pertamanya, saya sendiri pernah menjadi seorang guru ganti iaitu di Sekolah Kebangsaan Luar Eng Selatan. Saya telah menjalankan latihan mengajar di sebuah sekolah di daerah Kota Tinggi pada tahun 2012 iaitu di SMK Taman Kota Jaya. Dan 2016, saya ditawarkan menjadi guru tetap di SMK Agama Badan Penawar Kota Tinggi Johor. Banyak ilmu yang telah saya kecapi yang saya telah perolehi daripada sekolah ini, sekolah yang saya sangat cintai, bagaimana saya bermula daripada seorang warden kepada ketua warden sehingga kini bermula daripada 2018 sehingga 2023 ya. Kemudian saya menjadi penyiaran STEM juga bermula pada tahun 2020 sehingga kini. Banyak pertandingan yang telah saya kecapi, yang telah saya sertai bersama murid-murid di peringkat negeri, kebangsaan dan juga antarabangsa. Perkara yang menarik tentang diri saya dalam bidang pendidikan ataupun sebagai seorang guru adalah dalam dua perkara. Pertamanya adalah perkara sebagai seorang videographer dan juga fotografer di sekolah ini. Yang keduanya adalah dalam bidang STEM. Okey, bercerita tentang bidang STEM. Kita melihat kepada perkara-perkara yang telah saya lakukan dalam bidang STEM ini. Dan Mama Komputer ini menjadi saksi kepada kejayaan-kejayaan dan juga aktiviti-aktiviti yang telah saya sertai bersama murid-murid. Bercerita tentang aktiviti STEM tadi, saya bersama-sama dengan anak murid saya pada Mei 2023 tahun ini telah mewakili Malaysia ke peringkat antarabangsa dalam pertandingan inovasi STEM di Surabaya, Indonesia. Dan Alhamdulillah pada tahun ini saya telah membawa anak murid saya tersebut dan kami berjaya mendapat Titanium Award, Special Award dan Grand Award dalam pertandingan tersebut. Dan Alhamdulillah membawa nama Malaysia ke pesada dunia. Seterusnya pada tahun ini juga pada bulan Mei yang sama, saya bersama-sama dengan dua tim inovasi STEM Semawa telah pergi ke Penang untuk pertandingan inovasi internasional juga. Dan Alhamdulillah kami dua-dua tim berjaya mendapat Gold Award dalam anugerah khas iaitu Special Award serta Best Category. Ini merupakan pencapaian terbaik kami dalam bidang STEM pada tahun ini. Saya paparkan di sini juga beberapa poster kejayaan kami dalam bidang inovasi STEM pada tahun 2023 ini, iaitu pada peringkat antarabangsa dan juga kebangsaan. Beberapa kejayaan telah kami kecapi antaranya pingat emas, silver dan juga beberapa anugerah khas. Selain sumbangan saya kepada murid dalam bidang inovasi STEM, saya turut menyumbang bakti, sumber tenaga dan juga idea kepada guru-guru di daerah saya dalam bidang PDP pendidikan. Pertamanya, saya telah menghasilkan satu video PDP pendidikan KEBAT untuk membantu guru-guru untuk mengajar teknik mengajar menggunakan strategi-strategi pembelajaran yang ada pada masa kini untuk melaksanakan PDP KEBAT. Selain itu, bagi meningkatkan ilmu dan juga kredibiliti saya sebagai seorang guru yang cemerlang dalam bidang STEM, saya juga telah menyertai program Berita Guru Kohort 3 Anjuran Yayasan Petronas. Saya juga telah berkongsi kemahiran saya dalam bidang editing video bersama guru-guru dalam program Berita Guru ini di peringkat kebangsaan, yang mana saya telah melaksanakan satu bengkel secara online untuk menghasilkan video menggunakan Filmora. Bagi tujuan meningkatkan pencapaian akademik dalam bidang pendidikan, saya juga telah menjalankan beberapa siri teknik menjawab untuk murid-murid saya dan juga murid-murid di daerah saya, iaitu teknik menjawab sains dan juga teknik menjawab fizik. Antara pencapaian dan juga anugerah yang telah saya kecapi dalam bidang pendidikan, pertamanya pada tahun 2020, saya juga telah mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang daripada sekolah saya. Kemudian pada tahun 2021 dan 2022, saya juga telah mendapat anugerah guru inovatif daerah Kota Tinggi. Kemudian pada tahun 2023, dua anugerah, iaitu anugerah daripada pihak sekolah, iaitu anugerah gemilang daripada Tuan Pengetua. Dan keduanya adalah anugerah inspirasi guru inovasi daripada daerah Kota Tinggi.